Sebagai sebuah institusi pelapor yang mengendalikan transaksi kewangan setiap hari, anda memainkan peranan yang penting dalam usaha untuk mencegah aktiviti-aktiviti pengubahan wang haram atau pembiayaan keganasan. Seperti yang tertakluk di bawah Akta Pencegahan Pengubahan Wang Haram, Pencegahan Pembiayaan Keganasan dan Hasil Daripada Aktiviti Haram 2001 atau lebih dikenali sebagai AMLA. Institusi-institusi pelapor dikehendaki untuk mengemukakan laporan transaksi mencurigakan atau STR apabila mendapati pelanggan anda atau transaksi itu mencurigakan. STR hendaklah dilaporkan tanpa mengambil kira jumlah transaksi yang terlibat apabila anda mendapati pelanggan atau transaksi adalah mencurigakan. Antaranya seperti kelihatan aneh atau mencurigakan, kelihatan menyalahi undang-undang, tiada tujuan ekonomi yang jelas, melibatkan hasil daripada aktiviti haram ataupun mempunyai tanda-tanda penglibatan pelanggan anda dalam aktiviti-aktiviti pengubahan wang haram atau pembiayaan keganasan. Melaporkan STR merupakan obligasi anda. Kegagalan untuk melaporkan STR adalah satu kesalahan di bawah Seksyen 14 AMLA yang boleh disabitkan denda tidak lebih daripada RM1,000,000. Lengkapkan borang STR terlebih dahulu sebelum melaporkannya. Borang STR boleh dimuat turun mengikut sektor perniagaan anda dari laman sesawang AMLCFT Bank Negara Malaysia. Borang STR juga boleh didapati daripada dokumen dasar AMLCFT yang dikeluarkan oleh Bank Negara Malaysia. Borang STR yang telah lengkap boleh dihantar melalui mail, email atau fax. Perlu diingatkan bahawa pastikan kerahsiaan berkaitan laporan transaksi mencurigakan itu dilindungi sebaiknya. Pastikan tiada sesiapa yang mengetahui bahawa anda telah melaporkan STR. Seksyen 14A AMLA melarang penzahiran STR dan maklumat berkaitannya, kecuali dalam situasi tertentu. Pemberitahuan sebarang maklumat kepada pelanggan anda yang dilaporkan dalam STR merupakan satu kesalahan. Individu yang melakukan kesalahan tersebut boleh disabitkan denda tidak lebih RM3,000,000 atau dipenjara selama tempoh tidak melebihi 5 tahun atau kedua-duanya. Melaporkan STR merupakan langkah penting dalam menangani pengubahan wang haram dan pembiayaan keganasan. Bank Negara Malaysia akan menganalisis semua laporan yang diterima dan memberi maklumat tambahan atau risikan yang melibatkan aktiviti jenayah kepada agensi penguatkuasaan undang-undang yang berkaitan. Setelah itu, agensi penguatkuasaan undang-undang akan menggunakan maklumat tambahan atau risikan yang diperolehi untuk memulakan penyiasatan ke atas jenayah yang mungkin tidak dikesan sekiranya STR tidak dilaporkan. Seksyen 24 AMLA memberi perlindungan kepada individu yang melaporkan STR daripada dikenakan tindakan tata tertib, sivil dan jenayah, melainkan jika maklumat itu telah disahihkan atau dibekalkan dengan niat jahat. Yakinlah, anda dilindungi oleh undang-undang. Pematuhan terhadap keperluan untuk melaporkan STR adalah penting untuk anda serta perniagaan anda. Apabila anda mematuhi untuk melindungi atau comply to protect, anda bukan sahaja melindungi diri anda, malah melindungi perniagaan anda daripada disalahgunakan oleh penjenayah. Untuk maklumat lanjut, layari laman sesawang mikro kami atau hubungi kami melalui saluran berikut. Pesanan ini dibawa kepada anda oleh Bank Negara Malaysia.